Ini agak clear. Suara dia. Okey, selamat pagi kawan-kawan. Pagi ni flight di Alam Suria. Ini anak Mr. Radin. Handsome tak? Dia gelap sikit lah orang dia. Rambut tengok, cacat tu atas. Ha, ni Cik Radin. Itu brother Azizi tu lah. Dia main parit. Orang Jawa kata lumban, lumban. Kuber, kuber. Dengan dia punya four wheel drive. Okay, start fly. Eh, gambar aku tak ada je? Okay, okay, okay.